Hai, Assalamualaikum. Hari ini kita akan belajar tentang min purata. Nah, sebelum tu saya akan menerangkan apa maksud min purata. Min aritmetik adalah satu kaedah untuk menghitung kecenderungan mengusat bagi satu ruang sampel. Ianya lebih dikenali sebagai min ataupun min purata. Okey. Nah, saya akan tunjukkan satu set nombor di sini. 2, 3 dan 4. Kita mulakan dengan set nombor yang bilangannya sedikit dan supaya kita boleh faham ya. Okey, 2, 3 dan 4 ni adalah satu set nombor. Jadi apa yang kita perlu ialah cari min purata untuk satu set nombor ini. Untuk itu, kita kena tambahkan ke semua bilangan ini semua. Bilangan kuantiti tersebut. 2 tambah 3. 5. Jadi tambah 4. 9. Dan kita bahagikan dengan 1, 2, 3. 3 akan 3. Bahagikan dengan 3. Jadi kita akan dapat jawapan dia. Okay, ialah 9/3. Jadi kalau kita kecilkan, 3 ni 1. Okay. Jadi kita akan dapat jawapan dia ialah 3. Okay. Sahaja untuk hari ini. Senangkan nak cari. Terima kasih.